perkembangan dari Sabah petang ini kita bersama Muhammad Dia Sahlan antara paparan istiadat lafaz sumpah yang di pertua negeri Sabah terus bersama dia Ya baik sahih, Tuan Yang Terutama Tun Johar Datu Mahirudin hari ini melafazkan sumpah sebagai yang di Pertuan Negeri Sabah bagi penggal keempat dalam istiadat di Istana Seri Kinabalu. Ubacara menandatangani surat cara angkat sumpah jawatan dilakukan di hadapan Hakim Besar Sabah dan Sarawak Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim sekaligus menyaksikan Tun Johar 70 tahun memegang jawatan berkenaan lebih 10 tahun sejak dilantik pada 31 Disember 2020 ibu sepuluh. Turut menyaksikan istiadat ini Ketua Menteri Datuk Sri Panglima Haji Jinor, Speaker Dewan Undangan Negeri Sabah Datuk Sri Panglima Hazim Yahya, Setiausaha Negeri Sabah Datuk Sri Panglima Safar Untung bersama barisan pimpinan kera kerajaan yang lain berucap dalam majlis ini Datuk Haji J berkata berkat bimbingan Tun Johar Sabah kini dalam landasan yang tepat bagi memperkasa pertumbuhan ekonomi dan merancangkan pembangunan melalui pelan pembangunan Sabah Maju Jaya. Katanya pelaksanaan pelan pembangunan yang komprehensif dan holistik ini menampakkan impak positif antaranya nilai pelaburan asing dan domestik semakin bertambah, perkembangan positif sektor pelancongan serta pelaksanaan program pembangunan di semua sektor. Tunjuhar anak kelahiran Pulau Tambisan Sandakan dilantik menjadi yang di-Pertuan Negeri Sabah ke-10 secara rasmi pada 31 Disember 2010 bagi menggantikan Tun Ahmad Shah Abdullah. Pada 23 Disember lepas, Tun Johar menerima surat cara pelantikan bagi menyambung khidmatnya sebagai yang di-Pertuan Negeri Sabah bagi tempoh dua tahun. Pejabat Kesihatan Daerah sempurna akan menjelajah ke 36 pulau di daerah itu bagi meningkatkan kesedaran orang ramai mengenai bahaya wabak denggi. Langkah itu diambil selepas 20 pulau dikesan menjadi penyumbang kepada peningkatan kes denggi di daerah berkenaan sebanyak 353 kes. Menurut pegawai kesihatan daerah sempurna Dr Muralidran Triarasana pihaknya memandang serius perkara itu berikutan pulau-pulau di daerah berkenaan adalah tumpuan pelancong dari dalam dan luar negara kebanyakan kes adalah berasal daripada pulau. Sebab itu kami agensi kerajaan bersama bantuan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah, pejabat daerah dan agensi-agensi lain, kami mengambil inisiatif tambahan untuk memfokus kepada di pulau. Kami telah target sehingga hari ini 36 buah pulau dan kita akan teruskan program ni ke setiap pulau. Katanya program turun padang bersama penduduk Mabul ini mendedahkan mereka mengenai tunjuk cara kawalan nyamuk Aedes di pusat pelancongan serta aktiviti gotong-royong perdana bersama komuniti Pulau Mabul. Beliau bercakap kepada RTM selepas pelancaran program Pulau Bebas Denggi di Pulau Mabul Samporna yang disempurnakan pegawai daerah Samporna, Juraimin Jadil. Juraimin menyambut baik usaha berkenaan dan berharap masyarakat memberi kerjasama sepenuhnya. Kita mengambil uh, maklum bahawa kita akan menerima kehadiran pelancong yang uh, akan mendatang ini lebih ramai. So kita tidak ada, tidak mau uh, nanti ada isu-isu bahawa ada pelancong yang akan dijangkiti. Uh demam denggi ini dan sudah pasti ianya akan menjadi satu petanda bahawa yang tidak baik untuk kita khususnya dalam daerah Semporna sebagai satu daerah pelancongan yang kita sedia maklum. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pegawai daerah kita Semporna dan Tuan OCPD serta pegawai kesihatan daerah Semporna kita turun pada angka Pulau Mabod ini untuk menyelesaikan masalah-masalah dinggi di pulau ini. Sweet. We feel that the government makes anything to educate people to stay clean. Seribu jemaah sekitar Kota Kinabalu menyertai program Munajat Ambang Gema Syukur yang dianjurkan oleh My Fun Action menjelang Tahun Baharu 2023. Program yang berlangsung di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu ini turut diisi dengan Quran Hawa, aktiviti 3M iaitu membaca, mengira dan menulis bersama anak-anak asnaf, persembahan kasidah dan chit chat belia. Sabah Datu Aziz Bongsu Jaafar menyambut baik penganjuran program ini dan berharap lebih banyak program kerohanian dianjurkan menjelang sambutan Tahun Baharu. Sambutan saya fikir amat meriah di Masjid Bandara ini secara khusus. Mudah-mudahan ini akan dapat menjadi alternatif kepada sambutan di luar yang kita rasa mudah-mudahan sambutan kita lebih bermakna. Beliau ditemui RTM selepas menghadiri program Munajat Ambang Gema Syukur di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Dalam pada itu, pengurusi Masjid Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Abdul Jamal Tun Sakaran berkata pihak masjid sentiasa menyokong usaha penganjuran aktiviti kerohanian untuk manfaat umat Islam. Mudah-mudahan ini menjadi program tahunan untuk dapat kita apa ni membawa belia-belia lagi mendekati kepada masjid dalam bentuk satu program yang besar yang mana sesuai dengan inspirasi dan cita rasa belia-belia kita pada masa kini. Alhamdulillah sambutan yang sangat uh, memerangsangkan dan juga sambutan yang sangat baik daripada pelajar-pelajar kalau di Sabah ni sendiri pelajar-pelajar daripada uh, UMS, uh, UiTM KK, uh, Politeknik dan beberapa lagi institut lain juga turut menyertai begitu juga dengan uh, di negeri-negeri lain yang kami jalankan serentak kan pelajar-pelajar daripada universiti-universiti awam juga terlibat uh, dan juga sukarelawan-sukarelawan uh, daripada YOSH My Fine Action sendiri mengambil peluang cuti umum dan tahun baharu 2023. 200 pengayuh basikal dari sekitar kota Kinabalu, Tawau, Sandakan, Labuan, Sarawak dan Brunei menyertai acara kayuhan berbasikal beramai-ramai sebagai inisiatif memeriahkan sambutan tahun baharu 2023 yang dianjurkan Kelab Sabah Foldi Ona. Pembantu Menteri Belia dan Sukan Sabah Dato' Andi Muhammad Suryadi Bandi menyifatkan aktiviti berkenaan bukan sahaja menggalakkan budaya gaya hidup sihat malah mampu memperkukuh perpaduan sedia ada selain menjadi satu tarikan pelancongan di ibu negeri. Kalau kita lihat laluan yang telah dipilih memang sesuai dan ia sedikit sebanyak memperkenalkan dan juga memperlihatkanlah kita punya Pekecantikan kita punya keindahan Bandaraya Kota Kinabalu ini. Dan sememangnya ia wajar dijadikan salah satu faktor ataupun salah satu penyebab untuk pengunjung-pengunjung datang ke, ke negeri Sabah ini. Beliau berkata selepas merasmikan program Sabah Foldy Owners Folding Bike Gathering 2023 dan kayuhan harmoni di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu. Beliau turut berharap agar tahun 2023 ini rakyat Malaysia akan lebih aktif dalam menjalani aktiviti riadah dan sukan sekaligus mengurangkan masalah obesiti. Sementara itu, Presiden Sabah for the Owners Ihsanuddin Muhammad Yusof berkata objektif utama program dianjur adalah untuk menghimpunkan penggemar berbasikal dari seluruh Sabah untuk bersama-sama menjalani aktiviti riadah di samping menjaga kesihatan objektif kita yang utama sekali adalah untuk menggalakkan belia kita untuk bersukan untuk mengamalkan kehidupan yang sihatlah untuk mengelakkan penyakit-penyakit inilah -penyakit yang semakin banyak sekarang. Program berbasikal ini merentasi laluan sepanjang 20 km bermula dari Taman Awam Teluk Likas ke Tanjung Aru dan kembali semula ke Teluk Likas. Program ini memang baguslah kalau boleh dianjurkan tiap tahun dan disokong oleh mana-mana inilah pihak-pihak NGO lagi lah yang lain ke untuk support sekali dengan program ini sebab uh, program ini kita dapat jumpa ramai kawan baru dari luar daerah kita berkenal-kenal sama lain kan. Saya punya azam mengurangkan berat uh, sehingga 100 kilo dan saya tercapailah dari 125 kilo sampai 100. Program ini dapat mengeratkan silaturahim bukan saja berbilang kaum bangsa seperti yang kerajaan kita sekarang kerajaan perpaduan juga dapat memberikan semangat kepada penggemar-penggemar basikal lipat di Kota Kinabalu ini. Baik saudara, sekian dahulu perkembangan dari negeri Sabah petang ini untuk lebih banyak perkembangan semasa dalam negara terus ikuti berita wilayah bersama Sahih Dia Gasapuri. Silakan Sahih. Terima kasih Dia dari Sabah kita ke